Sindiket yang disyaki terbabit dengan kegiatan mempromosi pelacuran, penipuan dan urus niaga mata kripto bagi pasaran di China tumpas dalam serbuan di Ceras Ibu Negara malam tadi. Pengarah Jabatan Siasatan Jenayah Bukit Aman Datuk Huzir Muhammad mengesahkan hasil serbuan itu, wang tunai kira-kira 2.5 juta ringgit dalam beberapa beg pakaian di sebuah kediaman mewah di Jalan Desa Bukit Cara Ceras turut dirampas. 8 individu terdiri daripada 6 warga China serta 2 rakyat tempatan berusia antara 22 hingga 48 tahun ditahan dalam serbuan berkenaan. Serbuan dibuat susulan operasi awasa pasukan pegawai serta anggota bahagian siasatan jenayah maksiat, judi dan kongsi gelap di 7 Bukit Aman di sebuah kondominium di Kajang, Selangor kira-kira 2 petang semalam. Dalam serbuan itu, 7 lelaki dan seorang wanita warga China berusia 21 hingga 28 tahun ditahan dan komputer riba, telefon bimbit serta kertas catatan jadual harian sindiket turut dirampas. Mata wang kripto merupakan sejenis sistem pembayaran secara digital. Siasatan awal mendapati sindiket berkenaan dipercayai beroperasi sejak 2 bulan lepas dan warga tempatan yang ditahan itu berperanan untuk mencari rumah sebagai pusat operasi kumpulan terbabit.